Let's go come back. Alright, Jenny. Baik ini. Hei, renter pun hanya ni. Renter. Renter. Jual kami lah, itu lah. Jual kerja berdua ke kan, eh? Apa ibu itu kan? Kenapa tak nak gitu ke? Tukar. Okay, nak rasa motor ikan tu mari sini je. Boleh pilih nak nak bawa ke kanan, pilih. Siap dah. Let's go come back. Jadi. Dan dia asal. Salam. Hati-hati kau ke alik ni.